Assalamualaikum guys. Awal-awal kita bertemu lagi bersama aku Rindu Kazi di game Karpaki Multiplayer. Okey awal kita, tapi sebelum ni seperti awal kita lihat, kita telah selesai bagi Karmi untuk kereta kondisi Jesco awal kita di kawasan mountain di area perumahan tu lah awal kita. Untuk kali ni kita akan gerakkan kita punya awal-awal kita ni ke satu tempat iaitu City 2 untuk melanjutkan kita punya aktiviti yang seterusnya, iaitu aktiviti time attack awal kita. Untuk kali ni kita buat perubahan sikit lah. Tak biasakan kalau awal kita tengok event-event kita, kita buat auto show dulu baru kita buat aktiviti-aktiviti lain. Kali ni kita punya owner si Milo ni, dia nak buat aktiviti time attack dulu, lepas tu baru auto show. Jadi tu pun masa, jom kita akan buat pergerakan untuk ke City 2 dulu Awita, sebab daripada motor ke City 2 macam biasalah Awita, jarak dia memang begitu jauh dan saya tak tahulah kita sampai lama mana, sebab kita ni ada ramai awal-awal kita yang join. Terima kasih kepada awal kita yang beri support untuk event kali ni Awita. Jadi tu pun masa, jom kita mulakan pergerakan kita. So let's semua pecut kan, kita kejar Awita. Wow, owner dah, owner dah tingkatkan kelajuan. Patut dia orang laju je awak kita. Rupanya owner dah tingkatkan kelajuan. Okey, kita ketinggalan ni awak kita. Laju sikit. Okey, dah terbau. Pakai asis lah korang. Pakai asis mudah sikit. Oi, siapa dah langgar tiap lampu tu? Api dah. Lah noh. Ah noh, accident lah. Tiang lapu punya pasal ni. Aduh, potong betul lah tiang lapu ni. Okay, jom. Okay, wait there. Kita jangan motong diorang. Nanti tak best lah, tak macam combo ya. Kita nak masuk repair dulu ni. Kereta dah hancur dah ni. Apa-apa dah hancur dah kereta ni. So, okay, jom. Kita nak repair sekejap wait there. Okay, nanti kita kejar kita. Jom. Okay kita. Siapa nak repair dulu? Saya terpaksa repair sebab kereta dah kemalangan teruk kita. Wo, jangan gelak. Ah, itu dah terbabah. Kecundang ketuyuk. Ramai yang kecundang. Okay, sekarang ni dah nak masuk highway dah ni. Aku nak isi minyak. Okay, pergi dulu. Korang pergi dulu. Saya nak gerak dulu dekat depan sana. Korang pergi repair yang mana repair. Waalaikumsalam Anik. Terima kasih Anik kerana hadir awak kita. Ni dah 12 orang kalau Anik masuk. Sekiranya awak kita yang dalam ni tak left lah awak kita. Betul tekaan saya awak kita. Terbaik. Jujur. Jadi saya akan tunggu dia orang dekat depan sana lah awak kita. Ini kita punya render distance tak nampak ni. Ha tu. Kita punya owner dah tunggu dah tu. Wosh. Nyari je. Okay. Oh. Bahaya driver dia weta. Driver maut ni. Tak tahu dia orang dengar tak suara saya ni weta. Test dengar tak? Tak dengar ni. Dia orang tak dengar ni. Mungkin tak. Oh, panai je. Sejukkan je dulu weta. Tunjukkan engine dulu. Sekejap, saya nak pergi repair dulu sekejap. Sekejap nak pergi repair kot. Dia orang tak dengar suara. Oh, terlajak. Derah lah, masuk. Test. Agak dah awak kita dengar. Laju je di bawah 310 awak kita nak pergi. Mana tu laju sangat tu? Dah gerak dah ke? Belum. Test voice, test chat. Tadi dengar okey, sekarang dah tak berapa jelas dah suara. Bug terjadi, biar betul itu. Wow. Jangan main sodok-sodok weh. Kereta baru je repair, korang pergi sodok punggung dia. Gabok geng. Belakang sikit weh. Jangan rapat sangat ni. Apa ni parking rapat sangat ni. Belakang sikit, nak corner senang sikit.
Ah, macam gitu belakang sikit. So dah cukup belum ni anak buah kita. Semua dah ada eh. Ada satu lagi ke kuning, kuning tertinggal ni. Kuning tertinggal tu. Okey. Ah, cepat yang kuning tu cepat. Waduh, teruk dah. Terbaik weh dah. Kuning tertinggal eh, tertinggal jalan. Yang kuning tu lambat tu lah. Itulah. Aduh, nak berak lah. Itulah yang kuning tu. Apa? Dia nak berak, dia nak berak. Berak ni tepi laut ni boleh berak. Kau cangkung je. Ah, cangkung je, cangkung je, patu buang je dah. Mana boh kuning eh? Kereta kuning. Saya takut kereta kuning tu Mercedes je ni awak tu. Okey, kuning dah hampir sampai. Okey, dah nak sampai dah, dia nak sampai. Okey, owner dia, kita punya awak kita yang kuning tu on the way sampai dah. So okey, jom jom jom. Dia dah sampai dah. Jom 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 jom. Okey, kita tunggu sama-sama. Speed limit 200. Ah, tak apa tak apa. Okey, baik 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 baik. Agak-agak dulu yang depan. Wah, padulah. Let's go. Oh. Janganlah ha, sabar satu-satu dengan gerak ni. Wow. Wow. Saya nak naikkan ni distance ni. Ha, biar kita nampak kereta yang jauh tu weh dia. Saya santai dulu dekat sini sebab saya nak test dia punya AC kereta ni. Dia macam ni Chevrolet Astro tak weh dia. Kalau Chevrolet Astro van tu bagi saya padu weh dia, banyak-banyak kenderaan itu yang paling hebat. Sebab kita guna AC dia tak gegar pun, tak goyang-goyang pun. Kalau yang ni macam goyang je ni weh dia. Padahal kereta dia dah aerodynamic ni. Dia punya kepala dia ni. Sabar sabar sabar, saya nak tengok goyang tak. Sampai AC dia dekat belakang. Ah, masih okey lagi 210. Oh. Oh. Sorry sorry sorry. Ah, jom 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 jom. Sorry, terbabas tadi. Okey, kita pergi dekat dia orang dulu kita. Okey, jom. 250, 250. 250 pakai AC. Kita tengok Jesco membanjiri kawasan awak kita. Wow. Woi. Dah, saya nak suit kamera. Macam mana nak suit kamera ke depan ni? Okey, sabar. Macam ni. Oh, aduh. Nice lah awak kita. Padu, padu, padu. Bagi saya memang padu kita. Jesco membanjiri kita punya ni. Highway oi dah, dengan convoy dengan oh, mantap lah. Saya perlahan sikit. Kita perlahan sikit. Kita perlahan sikit oi dah. Biar, biar, biar dia orang pergi. Oh, aduh. Mantap lah oi dah. It's okay, kita akan walk balik ni. Sorry. Okay, okay. Oh, motor macam tu eh. Nice lah. Kita break dulu. Nice awak tu. Dengan gerakannya serentak cantik. Wah. Inilah IP yang saya kalau awak kita yang buat event. Nak orang ikut arahan, nak konvoy secara serentak. Oi, dia orang dah tak ada lah. Okay, jom, jom, jom. Okay. Di mana tasik kita nak pergi City 2 kat kita. Laju anik tu. Wow, wow, wow. Kereta ni pelik sikit. Pakai AC dia ngebat, AC dia rosak kereta. Mungkin kan saya pakai paling tepi kot. Jadi AC dah tak ada lah, jalan dah habis. Ada logik juga kereta. Okay, jom. Dia orang semua kat depan dah rindu. Okay, kita speed kejap. Nak kejok depan tu. Gearbox saya rosak kereta. Ada orang naik kereta saya ni. Kita kena keluar masuk balik. Ada orang terbabah ke tu? Gearbox saya rosak weh kan. Kita pasang gearbox saya rosak ni.
Layang, layang, layang kepala, layang. Saya tak tahu yang dekat mana dia punya event ni. By the way, saya dah tahu saya tak respect orang main teleport sebab tak, sebab apa eh? Sebab tak, sebab tak convoy ya. Okay, dah ada yang main teleport ke mana? Okay, mana ni, mana ni, owner mana? Kita beri dulu. Mana kereta owner kita? Lah, kereta owner dekat belakang tu. Ah ni ni ni, ke depan ni, sorry sorry, ke depan ni. Sebab ingat yang orang tu kita. Tunggu sekian, kita punya kelajuan kita. Oh man, taklah bunyi dia kita. Oish. Kelajaklah pula Wither. Jom. Oh. Dia orang berebut minyak tu. Langgar je, langgar je. Ganas-ganas. Sodok je. Sodok je. Apa dia minta tolak ni? Gua ni, gua ni. Ah, nah. Duduk ni. Ah, duduk balik ni. Ah, duduk balik. Ah, nyanyi kan ni. Ah, ni. Saya naik sini minyak sekejap ni. Minyak mahal eh kereta ni eh. Mujulah event hari ni je. Minyak mahal oi. Nak boleh penuh kereta ni. Oi, ramainya haus ni, cepatlah. Tak dapat keluar pula. Aduh, Is pergi depan sikit. Oh. Disco ni saja dah 180. Apa ah. Minyak dia mahal ke? Saya tak nak pakai dah kereta ni. Minyak susah dapat lah sekarang ni. Tak ada kereta elektrik, depa pun keluarkan. Hai, kalau ada kereta elektrik injak eh. Oh, batu isi minyak tu. Wei, korang kenapa ada banyak-banyak stesen kat sini ah korang nak ambil eh? Jangan jatuh. Hai. Saya tonton lori sikit eh, lambat sikit yang mana duduk belakang saya nasib lah tu. Saya punya kereta ni tolong lori sikit. 1000 lebih baru cukup eh. Si dah tak 1000, 2000 ni. Minyak lori tu, minyak tandak dah ni. Jangan oh belakang. Minyak tak gerak geng. Ah, okay, dah gerak tadi tak gerak geng. Yeah. Ui, mem dia tepi tu. Yeah, oh. Mem dia kat tepi tu. Okay, full tank 100 lebih oi dia. Mantap. So, okay, kita pergi repair dulu. Okay. Tak tahu lah repair ni diorang boleh dengar tak. Test. Oh, salah jalan eh. Belah sini punya. Okay, jom. Yang lain lamanya. Biasalah isi minyak. Biasalah beratus seseorang. Okay, aktiviti yang pertama. Aktiviti time attack awal kita. Time attack yang saya dengar bang besar gap. Tong lori. Tu lama tu. Okay, mana eh? Oh, nak pergi sebelah kanan kita, sejuk. Ada yang telajak tu. Okay, tank attack dekat kawasan tasik ni kita. Dah sampai dah di si kawasan situ dua. Mungkin sini kot. Oh, pelombak yang baru ni. Kita punya event apa entah, saya pun tak ingat. Oi, kereta pun kaca dah pecah balik dah kita. Bari ikut jalan. Ah, bari. Ah, bari. Ah, bari ikut jalan ni. Line ada 3, line ada 4 ni. Ah, bari. Ah, bari.
Bagi yang depan ni korang, bagi yang depan ni. Gambar dulu sebelum terlupa. Yes, kau bersidak. Ni ni sebelah sebelah kanan ada ni, kosong ni. Masuk masuk sebelah kanan ni. Kita nak bergambar dulu kan. Sebelah kanan ni kosong ni. Ah, penuhkan yang belakang tu. Terima kasih, terima kasih. Ini apa yang merimpik itu sampai tu nak goleh. Eh, Anik, Anik dengan siapa ni? Suka bermain berendek ni ya, dua orang ni ya. Berendek ni. Anik, Anik bagi sebelah kanan tu ni. Ah, bagi direct panjang. Ah, yang kosong tu masuk-masuk, yang kosong lagi-lagi rapat lagi. Yang merah tu masuk ke tepi ni. Kosong lagi. Kereta biru dah pergi mana seluruh ni. Ah, okay, Anik masuk seorang je, Anik masuk seorang je. Okay. Okay, owner nak buat empat-empat ni korang. Buat empat-empat ikut jalan lang. Ejah lah. Yang tengah tu east-east pergi ke belakang east. Yang biru ni ejah lah. Ejah, ejah, ejah. Ejah bagi tengah-tengah jalan lah. Yang merah ni betul-betul tengah. Ha, okey, cantik. Yang merah ni cantik. Oh, mantap yang merah ni. Okey, yang biru. Cantik, cantik biru. East, east, pusing balik kereta east, parking belakang east. Masuk lane, masuk lane. Yang hijau, yang hijau dengan yang coklat masuk lane. Okey, okey, okey dengan Alum. Okey dengan Alum, masuk kat belakang. Ikut orang kat belakang. Okey, yang tengah ni belakang, belakang, belakang. Yang tengah ni belakang, yang belakang. Belakang, belakang, yang tengah ni. Aduh, kita kena ambil kereta. Alih, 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 alih. East, duduk belakang kereta merah east. East duduk belakang kereta merah. Ha. Kita nak buat part je, kita nak buat part je. Tu Milo dah masuk dah. Okey, East masuk ke belakang kelabu tu. Yang tengah ni tak ada, yang tengah ni tak ada korang. Korang yang tengah, yang tengah ni kosong tau. Yang tengah ni kosong. Gigi masuk-masuk penuhkan. Ya, tak cukup buat tiga line. Buat kasih settle tu. Alon, oh Alon, Alon masuk masuk jalan lu. Parking belakang ni, parking belakang ni. Mantap. East, East buat tiga line East. Duduk ni sebelah kereta ni. Turun lu, turun. Ni is, is belakang baku, baku, baku river jap baku. Baku duduk belakang kali baku. Boleh tak? Baku duduk belakang. Okey, is masuk, baku duduk belakang. Okey, cantik baku, terbaik baku. So, jom, dah cantik dah ni. Okey, awak dah, jom. Kita kasih foto-foto dulu. Okey, yang biru, kuning semua tu dah cantik, jangan alih. Yang merah sebelakang sana, belakang kanan ni dah cantik. Alun belakang kek, belakang dulu. Alun belakang dulu, biar nanti Alun masuk. Alun senang je, duduk belakang je, sabar. Okey. Baik lo, baik lo. Alun. Jap, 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 jap. Saya bantu lah, waiter. Okey. Okey. Okey, dam. Mantap lah. Terbaik. Okey, jom, jom, jom. Kasih foto dulu, waiter. Wah. Okay, boleh lah kita yang mana nak buka bonnet korang buka. Buka, buka. Ya, baris dekat ni. Buka korang punya bonnet eh. Buka, buka, buka. Buka, buka. Kita nak ambil foto buka pula. Tadi tak ada buka lah. Yang ni buka pula. Semua buka. Yang boleh buka lah. Yang tak boleh buka, jangan buka. jom, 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 jom. Gambar, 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 gambar. Rindu beli bakul lah, rindu. Tak lah, mana ada beli, bagi tahu yang tak boleh buka. Aduh. Aduh. Ambil, ambil, masukkan. Saya nak, saya tengah setak ni. Eh, korang, bari macam saya ni. Bari macam saya ni. Berbari, sedia. Berbari, direct, direct. Macam gitu lah, Kimi is. Oh, ja. Kena, kena sodak. Kena sodok, sodok. Kena sodok. Okay, ready. Kita buat foto dulu baku. Akhir okay, main main main. Buat satu baris line line. Buat straight. Buka bonet. Buat satu line. Jap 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 jap. Jap. Tu siapa yang baru sampai tu? Ejah jap belakang tu. Milo bantu jap. Bantu jap dia tu. Eh bukan bagi bagi macam tu korang. Ai korang ni lakar. Bagi macam ni ya ni, ni macam pegak kat saya ni ya. Bagi macam ni ya ni. Derek macam ni. Derek macam ni. Ya ni ni. Saya gerak ni. Nampak tak saya bergerak ni. Korang ni kelak kalau bari macam nak pergi sekolah ni. Ini bukan sekolah kan? Ini karmik kan? Okey anak murid, berarti ya kita nak bagi buku ni. Okey, ready, ready. Yang lain masuk-masuk kita nak bergambar ni. Cantik banget. Yang mana nak gambar boleh ambil gambar, boleh share dekat nanti kita punya nilah group.